Ini yang disebutkan dia panggil reaching out the masses, ataupun daripada sebut yang disebutkan oleh Azan tadi ialah daripada tumpuan kepada ahli parti, kepada rakyat. Dan antara yang perkara yang perlu kita lakukan ialah pertama, bagaimana kita nak membina naratif Barisan Nasional itu kepada rakyat. Dan pembinaan naratif baru kepada rakyat ini sangat penting, iaitu dalam konteks ini kita perlu membetulkan persepsi lama, betulkan balik kepada persepsi baru. Yang pertama. Yang kedua, bagaimana kita nak sampaikan the new political language, bahasa-bahasa politik baru kepada rakyat, kepada generasi muda. Kerana target kita ialah ada tempat, ada katakan setengah tempat sampai 40% daripada pengundi yang datang adalah pengundi muda. Ada yang kata 38%, setengah tempat ada kata 40%. Kalau kita bawa sampai ke umur katakan 45 tahun ke bawah, dia ada lebih kurang 60% sebagai contoh. Jadi ini merupakan target group yang perlu kita kemukakan. Yang keempat, dari segi pemaparan kesegaran Barisan Nasional yang baru kepada rakyat. Dan ini sangat penting, sebab tu kita perlu olah dengan baik supaya Barisan Nasional itu dapat dilihat di semua peringkat rakyat, dan rakyat yakin bahawa Barisan Nasional ini adalah merupakan parti teras yang meneruskan kesinambungan, kestabilan, keamanan, kemajuan. Itulah Barisan Nasionalnya, kesederhanaannya, the political moderation yang diinginkan oleh rakyat jelata. Saya yakin bahawa kalau kita kembalikan semula dengan acuan politik kesederhanaan rakyat, kan, walaupun sekarang ini kita sedang berhadapan dengan gelombang politik yang disebut sebagai politik ekstremisme, politik yang keterlaluan, tetapi kalau kita dapat membina balik model ini diberikan kepada rakyat, dia akan mengambil sedikit masa kerana dia proses untuk meyakinkan ini bukan boleh dia berlakukan dalam tempoh satu hari, tetapi mulai sekarang kena ada komitmen yang bersungguh-sungguh dalam kalangan kita bahawa kita yakin bahawa inilah model politik yang terbaik untuk rakyat jelata. Seperti mana kita lihat sebagai contoh dalam konteks kerajaan pada hari ini pun, dan melihat bahawa inilah realiti Malaysia kita yang hendak kita bawa, yang nak kita laksanakan agenda-agenda penting untuk rakyat supaya hidup dalam keadaan yang aman dan kita dapat mentadbir negara dengan lebih baik lagi.